Korang boleh buat popia sardin kentang ini semasa rumah terbuka. Jom kita start. First, panaskan minyak, tumiskan bawang putih dan bawang merah, goreng sampai naik bau. Selepas tu boleh masukkan kentang yang sudah dipotong jadi potongan datu. Goreng sekejap sampai warna golden brown. Okey, dah boleh masuk ikan sardin. Korang boleh guna sudu untuk pecahkan ikan sardin. Saya sekarang nak guna secret resepi saya, nyonya sambal sosmama. Sambal ini sudah pecah minyak. Sangat suka rasa dan cukup pedas. Jangan risau, sambal ini halal. Korang boleh tekan beg kuning di bawah untuk dapat satu nyonya sambal untuk cuba. Masukkan 2 sudu sambal, 1 sudu light soy sauce dan letak sedikit air limau nipis. Jangan goreng sampai terlalu kering. Macam ini sudah boleh. Dah siap. Sekarang ambil 1 kulit popia. Balut popia seperti biasa dan guna air tepung untuk glukan tepinya. Pastikan minyak dah panas baru goreng. Goreng sampai golden brown sudah siap. Selamat mencuba dan jumpa lagi.